Ada tak mak ayah yang nak anak-anak belajar Al-Quran pada usia seawal 3 tahun, tapi anak-anak susah nak belajar, anak-anak tak boleh fokus, anak-anak mak ayah pun rasa fed up, rasa susah nak ajar. Okey, jadi di depan saya ni memperkenalkan Kids Quranic Expert, yang mana ini adalah modul yang gabungan mantap. Kita sediakan modul yang mana khas untuk anak-anak seawal umur 3 tahun. Dia modul yang menggabungkan aktiviti dari segi matematik, engineering, art, dan kita ada sediakan book, coloring book, keyword Al-Quran, dan yang paling best flip card, yang mana kalau mak ayah tahu modul yang ada sehebat ni, pasti anak-anak akan teruja dan anak akan suka untuk belajar menghafal Al-Quran dan membaca Al-Quran. Jadi saya nak tunjukkan coloring book. Okey. Coloring book ni adalah satu aktiviti untuk anak-anak, mana anak-anak boleh color mengikut yang disediakan, dan color ni dia dah ada panduan dia. Ayat pertama warna merah, ayat kedua warna hijau, ayat ketiga warna kuning, ayat keempat warna biru, dan ayat kelima warna ungu. Setiap ayat dia ada warna-warna dia, memudahkan untuk anak-anak ingat. Dan yang kedua, keyword Al-Quran. Keyword Al-Quran ni dia kita kata keyword. Dia ada dua, satu keyword di dalam bentuk gambar dan satu lagi keyword di dalam kata kunci. Okey, sebagai contoh, kita ambil satu perkataan, kita kata surah Al-Asr, wal Asr. Keyword dia apa? Demi masa. Itu keyword dia. Dan dia punya keyword dari segi gambar dia jam. Jadi bila anak-anak perhatikan gambar dan keyword, dia akan mudah untuk mengingati Al-Quran. So buku keyword ni sangat-sangat membantu. Di samping tu ada dua buku untuk tadabbur Al-Quran daripada surah Wadduha sehingga surah An-Nas. Tadabbur Al-Quran adalah sebagai kita kata apa? Sebagai ilmu pengetahuan untuk anak-anak. Di samping mak ayah boleh buat pengisian untuk anak-anak tentang Al-Quran. Dan yang paling best, flip card, dia adalah rujukan untuk anak-anak. Di dalam flip card ni dia ada tulisan seperti mana di dalam coloring book. Ada warna merah, hijau, kuning, biru, ungu. Dan daripada flip card ni adalah rujukan untuk mak ayah nak pastikan sama ada hafazan anak-anak tu ingat ke tak. Jadi daripada sini boleh buat ujian untuk hafazan anak-anak. Dan yang terakhir, yang paling best, ini adalah aktiviti semua ada 8 aktiviti. Ada surah Wadduha, ada aktiviti surah Al-Fil, dan ada 8 yang terpilih. Ini sebagai aktiviti untuk merapatkan lagi hubungan di antara anak-anak dan mak ayah, dan anak-anak dia ada aktiviti tentang Al-Quran, lebih menguatkan lagi hafalan anak-anak untuk mengingati Al-Quran. So aktiviti ini dia menggabungkan sains, matematik, engineering, dan melukis art. Jadi modul yang sangat mantap ni telah disediakan oleh Ustaz Zaid, yang mana beliau sangat berpengalaman dalam pendidikan awal kanak-kanak. Jadi untuk anda yang nak dapatkan, boleh dapatkan segera di Al-Fateh Alamnya Sedia Berahan. Terima kasih.